Dalam suasana total lockdown, dalam suasana PKP ni, kita tidak menafikan memang di mana-mana pun akan sentiasa ada masalah-masalah yang timbul. Namun kementerian bersedia kita ada bilik gerakan yang beroperasi 7 hari di seminggu seperti penuh dengan beberapa pegawai yang walaupun kita terpaksa mengharapkan bilangan pegawai untuk datang ke pejabat dan sebagainya, namun kita mengadakan tugasan untuk pegawai sentiasa ada bagi memastikan sebarang masalah yang dihadapi di sepanjang rantaian daripada pengeluaran sehinggalah kepada sampai ke dapur, sampai ke kepada pengguna, kepada rakyat. Itu kita akan selesaikan daripada masa-masa.